Saya pelik bila ada pihak sana mengatakan bahawa UMNO yang tolak perpaduan. Sebenarnya yang tolak perpaduan adalah mereka. Kerana apabila tuanku yang di Pertuan memanggil ketua-ketua parti, semua parti-parti politik bermula dengan mereka. Ketua Parti Perikatan Nasional Dipanggil dengan satu tujuan saja Pintah saranan tuanku adalah supaya Semua bersatu padu dan, sebab tidak ada siapa yang menang. Tidak ada siapa yang boleh menubuhkan kerajaan. Dia ya, titah tuanku, tubuhlah kerajaan perpaduan. Waktu itu, 19 parti setuju. Satu saja parti tolak. Takkanlah yang 19 parti setuju dianggap tolak perpaduan. Yang satu tak setuju, dianggap uh, menyokong perpaduan. Itu kan pelik. Dan nah, sepatutnya ditanya balik, kenapa waktu itu tolak? Kalau tolak, kita Alhamdulillah lagi amat. Uh, semua badan kerajaan uh, yang lepas tu kita titik noktahkan. Kalau kita nak ungkit yang lepas memang kita tak puas hati. Dengan semua pun, dengan DAP lagi kita tak puas hati. Dengan PKR, kita tak puas hati. Tetapi, kerana kita menitik noktahkan ya, uh, perkara yang lepas, kita semua sepakat. Uh, dengan syarat-syarat uh, yang kamu letakkan Saya terlibat sendiri uh, Sebagai salah seorang yang menerah Syarat-syarat tersebut Kita memang secara jelas letakkan Walaupun eh, titah tuanku sebagai sandaran kita letakkan sebagai syarat siapa saja yang nak bekerjasama dalam menubuhkan kerajaan perpaduan mesti hormat empat perkara asas pertama Islam agama persekutuan yang kedua kedudukan istimewa orang Melayu perkara tiga perkara satu lima tiga institusi kerajaan Melayu jangan diperlekehkan dan diremehkan dan bahasa Melayu bahasa bangsa itu empat teras yang lainnya itu banyaklah, ada 9 muka surat. Saya ingat lagi kerana saya terlibat secara langsung dalam hal ini. Cuma, waktu itu bila kita letakkan sebagai syarat, Perikatan Nasional saja yang menolak. Yang lain semua setuju. Sebab itu saya katakan bahawa sepatutnya yang tolak itulah yang dianggap sebagai pengkhianat.